Pilih. Oh, boleh pilihan. Okey. Oh, nak apa? Macam kalau nak extreme yang ni lah. Oh, extreme. Ambil extreme. Ambil extreme. Ha. Mostly dua ni lah ramai orang pilih. Ha. Ambil balik extreme kat Ayong. Kalau tak extreme, dia just kiri kanan, kiri kanan. Ha, ah, ambil extreme lah. Okey. Rugi duit apa-apa. Cepat. Ha, okey. Dah. Eh? Ba bagus ha. Dia tak boleh naik. Pat, pat, mai. Mai. Mari. Mari. Mai. Cepat. Dah naik ni, dah naik ni. Dah naik ni. Mari cepat sikit. Asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammad rasulullah. Ngucap kacik, ngucap. Ngucap kacik. Ngucap kacik, kayu. Kita main, kita main. Oh, Fak. No, ni tengok Fak dulu. Fak ngaju dulu. Ha. Ready? Ngucap. Asyadu Allah, ilai Allah. Lek, cik. Oh, ni nak ambil ni, ni. Habis? Dah habis. Okey, selamat. Tak mati. Okey. Tak mati. Ha? Hidup lagi kak cik. Hidup. Kak cik hidup lagi. Ha? Memang takut. Ha?
Ni? Takut? Ha? Anda. Best ya, cik? Eh? Best? Kan tak bunyi ya? Boleh, boleh. Okay, dah. Beza. Okay, beres. Beres.